Okey, hai. Assalamualaikum. Bersama saya Puan Mendau. Kali ini saya nak terangkan macam mana cara kita nak pasang tumbos dekat LC pada lokasi asal dia. Okey. Dekat saya ni ada dua dada, bahagian dada plastik yang di mana dada ni duduknya CDI asal. CDI asal. Okey. Asalnya macam nilah. Okey, ngam fit-fit untuk CDI standard. Tapi macam mana kalau kita nak pasang CDI tumbos kat sini pula, tak muat. Sebab ada kawasan-kawasan yang fit sikit. Sebab CDI ni, CDI tumbos, dia besar sikit daripada CDI standard. Dia besar sikit daripada CDI standard. Jadi ada part-part yang kita kena tebuk dan potong sikit. Macam yang saya dah lukis ni lah. Kalau boleh tengok. Okay. Yang tempat saya color-color tu yang kena potong. Dan ada yang dot-dot saya buat tu kena tebuk lah. Okay. Dekat sini adalah location yang paling selamat untuk CDI ni duduk daripada kecurian. Kalau kita gantung dekat bahagian belakang ni, kan ni kepala kan. Okay, kita gantung dengan cable tie kat situ. Bahaya. Benda ni orang boleh curi macam tu je. Boleh rentap. Tapi dekat sini paling selamat. Okay. Jadi bila yang saya color-color tu saya potong, dia akan jadi macam ni lah. Dia akan jadi macam ni. Okey, bila jadi macam ni, okey, kita masukkan je. Okey, dia dah duduk selamat kat situ. Okey, nampak. Location pun cantik. Jadi kita perlukan 3 cable tie. Okey, masukkan saja dekat sini. Kita tarik bahagian tengah. Okey. Lepas tu lagi kat sini pun boleh. Sini. Ke sini. Dah kecil lah lubang dia. Okey. Daripada sini ke sini. Silap, patut aku tak payah ikat dulu cable tie ni. Tak apa, boleh buka balik. Okey. Nampak. Okey, step yang pertama ialah cable tie kiri kanan dulu. Lepas tu baru cable tie tengah. Macam tu. Okey. So macam nilah. Okey, settle satu. Kemudian yang bahagian ini. Dan bahagian ni dia punya kepala cable tie nak masuk belakang pun boleh. Ni saya buka balik cable tie ni. Okey. Untuk kemasanlah, untuk kekemasan kita nampak ni cable tie ni akan lalu dekat celah-celah ni. Celah wire ni. Celah wire ni. Celah wire, celah soket, celah kepala soket tu. Okey. Okey, macam tu. Dan boleh masuklah ni soket ni. Boleh masuk, boleh masuk macam biasa. Macam tu satu. Lepas tu sebelah ni. Okey, clear. Dia duduk dalam keadaan kemas dekat sini dan menyusahkan lagi orang nak curi. Nampak? Susah orang nak curi kat sini sebab kita dah cable tie dia betul-betul. Okey. Baik, ini adalah SOP untuk V1 sahaja sebab location dan bracket CDI dia berbeza dengan V2 ke atas. So, tengok macam mana saya buat.
Jadi sekarang ni saya nak bengkokkan yang ni, bengkokkan dia naik atas sebab tak muat. Untuk safety dia tak muat. Takkan kita nak gantung macam ni, tak boleh. Seorang senang rentap, so kita kena bengkokkan dia ke atas supaya dia boleh duduk rapat dengan bahagian ni, kan, supaya kita boleh cable tight. Okey. Kejap. Baik, ni saja. Bagi dia tegak je. Okey. So, dia akan duduk macam ni. Ataupun macam ni pun boleh. Kalau macam ni, dia ke depan motor. Kalau macam ni, dia ke belakang, ke dalam. Okey. Okey, so, benda ni saya dah naikkan ke atas. And, kepada sesiapa yang rendahkan fork, fork ni tinggi macam ni, kau boleh terus pasang je bracket pada tempat asal. Dia tak akan sangkut. Kalau dia sangkut pun telinga bawah ni, just korang patahkan je telinga, telinga kecil tu, kan? Okay, so pasang macam biasa. Masam eh. Pasang je macam biasa. Sebab apa? Sebab yang apa yang kita bengkokkan tadi tu, kalau korang lapik nut belakang ni tinggi untuk mengelakkan fork langgar ni, tak lepas. Cover set tak lepas. Dia akan sangkut ni. So tak payah lapik nut. So setinggi ni pun fork bila kita rendahkan dia tak langgar. Okey. Masam eh. Allah. Yang saya pasang macam ni. Okey. Kita boleh cable tight sini, lubang belakang ni dan lubang atas ni, pergi sini dan pergi sini. Okey. Untuk keselamatan, tambah lagi satu cable tie dekat tengah-tengah antara dua soket pada CDI ni. Supaya penyamun tak boleh nak rembat ECU ni, CDI ni. Okey. Okey, bila dah kemas macam ni, kan? Walaupun dah kemas, kau orang dah pasti orang tak boleh nak curi. Password jangan lupa tukar. Password kena ada juga password kau orang. Jangan biar password default. Okey.